Mega Collection Space Molly. Kita tak tahu which character yang kita akan dapat, tapi my target is kita nak Candy ataupun Little Panther pun okey. Jom kita unboxing, okey? Comelnya. Okey, jap, fokus kat dia. Comelnya. Comel gila. Dia boleh buka tau, dia ada visor, nampak tu. Dia boleh buka. Okay, dia ada pistol. Kita nak pakaikan dia. Kita selalu dapat apa yang kita target tau. Love. Kita dapat Candy. Nampak ni, comel betul. Wow. AB. Apa AB? Candy.